Mini Darniswah merupakan pusat komuniti bagi kaum wanita di bawah Seliaan Urus Tia Pembangunan Wanita, Keluarga dan Kebajikan Kerajaan Negeri Kelantan bagi mewujudkan pusat aktiviti sepadu wanita yang berinovasi dan patuh syariah. Majlis Pelancaran Mini Darniswah Pancor telah dirasmikan oleh Timbalan Menteri Besar Datuk Muhammad Ahmad Abdullah. Objektif penubuhan pusat komuniti wanita ini adalah bagi menyediakan infrastruktur kepada kaum wanita bagi melahirkan wanita yang berkemahiran tinggi dan berdaya saing. Kalau kita tengok hok jual ni, hok apa ni tepek-tepek kosmetik. Ha, orang pakai kosmetik, tepek go tu, tepek go ni bedak sejuk lah berapa habis sirih. Oh tepek tu. Separuh lebih daripada pengusaha kosmetik wanita ni orang Kelantan. Beliau turut berkata, ramai wanita di negeri Kelantan yang telah berjaya dalam bidang perniagaan, terutamanya dalam perniagaan kosmetik. Dan beliau juga berharap dengan adanya pusat komuniti ini dapat menyuntik semangat wanita di Dom Pancor untuk menceburi bidang perniagaan di masa hadapan. Hadir sama dalam majlis itu, Esko Pembangunan Wanita, Keluarga dan Kebajikan dan juga pengerusi Pusat Pembangunan Wanita Kelantan Dom Pancor. Majlis turut dimeriahkan dengan demonstrasi makanan dan jahitan.